Sebanyak 30 termasuk 4 wanita warga Afrika ditahan atas kesalahan membabitkan penipuan internet dalam Ups Tiong di Sri Cendikia Kondominium dan Google Cyber Cafe Ceras. Operasi bermula jam 11 malam itu, kesemua yang ditahan tidak mempunyai dokumen pelajar yang sah. Timbalan Pengarah Operasi dan Risikan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Dato' Abdul Jalil Hassan memaklumkan perkara itu dan sebanyak 239 laporan polis membabitkan penipuan internet warga Afrika dengan jumlah kerugian RM10 juta untuk tempoh 4 bulan pertama tahun ini. Warga negara Afrika yang menjalankan penipuan ke atas warga negara Malaysia dan warga negara asing melibatkan jumlah kerugian melebihi 80 juta ringgit Malaysia. Manakala daripada Januari hingga ke bulan April saat ini, sebanyak 239 laporan polis dilaporkan penipuan dibuat oleh warga negara Afrika melibatkan jumlah kerugian sebanyak 10 juta ringgit Malaysia. Penipuan berunsurkan internet scam, percintaan dalam internet, black money, parcel dan cuba untuk merekrutkan warga-warga negara Malaysia untuk dijadikan kemungkinan peldai dadah. Turut dirampas dalam operasi itu termasuk 6 buah komputer riba. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Okay. Loh, kalau tak kayu, kita keluar lah. Mereka mau kain ke...